Empat warga Myanmar dihadapkan ke Mahkamah Majistret Kulaijaya Johor atas tuduhan membunuh dan mengerat mayat seorang lelaki yang juga warga Myanmar antara 29 Julai hingga 1 Ogos lalu. Bagaimanapun, tiada pengakuan direkodkan. Tertuduh Myo Mint, Mohd Hassan Ali, Shaib Othman dan Haji Ismail dituduh membunuh Kothet Thiet Lwin di sebuah rumah di Kampung Sri Paya, Kulaijaya. Kesemua tertuduh juga dipercayai mengerat mayat mangsa kepada lima bahagian sebelum dibuang di tepi lebuh raya utara selatan berdekatan Kulaijaya. Majistret Ahmad Farid Ahmad Kamal menetapkan 24 September depan sebagai sebutan semula kes dan memanggil jurubahasa Myanmar. Keempat-empat lelaki itu dituduh mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan kerana membunuh dan dibacakan bersama Seksyen 304 Kanun yang sama. Kes dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Siti Asmah Zainal Arifin.